بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله سيد الأنبياء والمرسلين نبينا وحبيبنا المصطفى محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hari ini kita mari dengar beberapa hadis yang berhubung dengan keutama wudu. Berhubung dengan wudu ni, al-wudu ni merupakan satu silah, satu senjata kepada orang beriman. Maka sangat tak seyogialah kepada orang beriman yang tidak berwudu ataupun hanya berwudu dia tu di waktu nak sembahyang saja, atau waktu baca Quran, waktu nak tawaf, waktu nak sa'i saja, bukan. Kita ni wuduk ni kena jadi pakaian orang beriman lah. Karena itu merupakan satu senjata dan satu sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita pergi baca juga sejarah para aulia, ulama-ulama Islam, orang dulu dan orang kebelakang ini, kesua mereka, hidup mereka itu bersama dengan wuduk. Hadis diceritakan oleh Imam Muslim an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala sami'tu Khalili sallallahu alaihi wasallam yaqul, daripada Abi Hurairah radhiyallahu anhu berkata, ia telah dengarlah oleh aku akan kekasihanku iaitu Nabi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, berkata ia, tablughu al-hilyatul mu'min haisu yablughul wudu, perhiasan seorang mukmin pada hari kiamat akan sampainya sekiranya sampai wudu. Tablughu al-hilyatul mu'min, sampainya hiasan, makna kecantikan seorang manusia dengan hiasan dia tu sehingga sapanya wuduk di mana ni, sapa tempat wuduk dia ambil tu. Maknanya kesai wuduk itu merupakan satu perhiasan. Itulah ulama mari sarah hadis ni. Nabi sallallahu alaihi wasallam sabda, "Inna ummati yad'una yaumal qiyamah ghurran muhajjalina min asaril wudu." Faman istata'a minkum an yutila ghurratuhu falyaf'al. Hadis diceritakan oleh Imam Bukhari. Dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu meriwayatkan bahawa dia dengar Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi kata, "Inna ummati yud'auna yaumal qiyamah." Sesungguhnya umatku yud'auna yaumal qiyamah, dihipung pada hari kiamat, ghurram muhajjalina min asaril wudu, dalam satu anggota, dalam suatu keadaan yang anggota-anggota mereka dan anggota muka mereka bercahaya daripada kesel-kesel wudu. Jadi di hari akhirat esok ni, umat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dikenali daripada kesel wudu. Kesel yang kita ambil air sembahyang, ambil wuduk tu ialah merupakan satu perkara yang dapat memberi kesan cahaya dan nur di hari akhirat nanti. Pamanistata'a minkum ayutila ghurratuhu falyaf'al. Dan barang siapa yang sanggup di antara kamu untuk nak memanjangkan sinaran tu, untuk nak panjangkan, nak memperbanyakkan nur tu, falyaf'al, maka hendaklah buatlah. Hadis diceritakan oleh Utsman bin Affan an Utsman bin Affan radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man tawaddaa." Daripada Utsman bin Affan radhiyallahu anhu berkata, ia kata Utsman, telah sabdalah Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man tawaddaa," siapa-siapa berwudu, "fa ahsana alwudu'a," maka
maka menelak ia akan wuduknya. Siapa-siapa berwuduk ni yang bisa kena wuduk dia ni. Ya elak wuduk ni, kita nak pergi ambil kelo, ambil neraca kita tak boleh. Kena ambil neraca agama tu. Kena ambil perbuatan Nabi SAW dalam berwuduk. Kita basuh molek, basuh air, basuh kaki lebih daripada secupak. Nabi ambil air semaya ni secupak ya. Kita basuh kaki sebelah tak cukup lagi secupak. Jadi kita kena pisahlah wuduk kita ni jadi duduk dua ya. Ambil hak wajib dengan hak sundak ya. Hak makruh dengan haram asal ambillah wuduk kita tu. Siapa bazi air, siapa telajak tu. Jadi Nabi royak sini man tawaddaa. Siapa-siapa berwuduk ia. Fa ahsanal wudu'a, maka mengelak ia akan wuduknya. Kharajat khotayahu, maka keluarlah oleh dosanya. Min jasadihi, daripada jasadnya. Hatta takhruja min tahta azfarihi, sehingga keluar dosa yang berada di bawah kukunya. Jadi Allah Ta'ala ni apa dosa? Keluar dosa daripada sebab wuduk. Ada hadis Tirmizi pula. Saya nak baca oleh Tirmizi ni. Ya baca apa ya, setiap hari apabila kita ambil wuduk, kita basuh tangan, basuh muka, maka Allah Ta'ala waktu baik dosa yang berada di muka kita. Dengan akhir air, dengan akhir titik air yang kita basuh tu. Setengah riwayat tu dengan air kita basuh tu, basuh muka, dosa di muka tu baik. Jadi dosa muka ni paling banyak dosa yang kita hari-hari. Sebab dosa besar, dosa jahat, dosa karut, dosa berdengki, dosa berzina, dosa bercuri adalah dosa yang bermula daripada muka. Kerana muka kita ada mata. Dengan sebab mata kita tengok benda jahat, dengan sebab mata kita tengok benda molek berdengki kepada tuan dia, dengan sebab mata berlaku bercuri, dengan sebab mata berbagai sebab. Maka dengan wuduk ni Allah Ta'ala ampun dosa kita apabila kita basuh muka kita. Dari muka ada telinga, banyak ada hidung, yang Allah Ta'ala ampun dosa kita. Walaupun ada dari kalangan para ulama rahimahullah yang kata Allah Ta'ala ampun dosa kecil saja, dosa besar terpaksalah kita kena bertaubat, ikhlas taubat dan apa ni kita apa tak saya buat dah, apa kita ni berada buat. Nah, ada hadis dicerita Uthman bin Affan juga. Hadis ni diceritakan oleh Bazzar daripada Uthman bin Affan radhiyallahu anhu qal, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu, aku dengar Nabi kata, la yusbiru 'abdul wudu'a illa ghafarallahu lahu ma taqaddama min dzambihi wa ma ta'akhkhara. Tidak berwuduklah oleh seorang hamba, tidak sempurna, la yusbiru, tidaklah tidak sempurnalah oleh seorang hamba akan wuduknya. Bermaknanya seorang itu sempurna wuduknya, yusbirul wuduk tu, illa ghafarallahu lahu, melekatlah ampunkan dia oleh Allah Ta'ala baginya. Jadi orang yang berwuduk, orang yang isbarul wuduk, sempurnakan wuduk, berarti dia ambil lajak sikit, kalau kesika tah sikit nah. Sempurna, maka tidak tidak berwuduk seumpama itu, melaka Allah Ta'ala ampun dosa dia, ma taqaddama min zambihi wa ma ta'akhara, akan dosa yang telah ia laku daripada dahulu dan daripada belakang lagi nah. Yang lepas dah dan lagi akan datang. Hadis ini dikitakan oleh Bazzar, maka sanak dia tu ada berapa perbincangan lah.
Setengah ulama mengatakan ini hadis ini hadis hasan, setengah mereka mengatakan hadis ini kurang sikit sampai pada murtabak da'ih, tapi bukan da'ih jiddan. Satu hadis lagi berhubung dengan wuduk ni. Jadi siapa-siapa yang berwuduk dan sempurna wuduk dia, lepas berwuduk tu dia kata asyhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan abduhu wa rasuluh illa futihat abwabal jannah as-samaniyah yadkhulu min ayyiha syaa. Siapa-siapa berwuduk dengan sempurna wuduk dia, lepas dia baca asyhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan abduhu wa rasuluh, maka Allah Ta'ala buka pintu surga yang ke-8 dan dibagi kepada dia nak pilih pintu mana-mana nak masuk boleh. Hadis ni hadis diceritakan oleh Imam Muslim. Hadis lafaz seumpama ni banyak. Baik pun Imam Muslim, Imam Bukhari, Imam Muslim, Imam Abu Dawud dan Imam At-Tirmizi, dan banyak daripada Ashabus Sunan mai royak. Cuma kalau kita tengok silsilah sanad hadis yang mai royak hadis ni, maka hadis yang diroyakkan oleh Imam Muslim lebih kuat sanadnya. Adapun hadis yang diroyakkan oleh Tirmizi, ada berapa orang sanad tu sampai kada martabat dhaif dan gharib. Maka kita boleh beramal daripada hadis yang diceritakan oleh Imam Muslim. Oleh itu marilah sama-sama kita memakaikan hidup kita ataupun menghias hidup kita dengan wuduk, kerana itu adalah perhiasan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan sahabat yang dicinta oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Aku lu kauli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wa afa bidu amri innallaha basirul ibad. Wassalamualaikum warahmatullahi.